review about my assignment in the Diversity of Culture in Sarawak. So today I'm going to review about the culture of Iban in this Kampung Budaya. And I will explain a little bit about the explanation about the culture of Iban. So Iban is the most highest culture in Sarawak. They are the majority of people in Sarawak, and there are 30% of them in Sarawak. And so today, I'm going to talk more about their culture, especially in their wedding, about their food, and also about their religion. So let's hear more about them in this Kampung Budaya. Okay, salam sejahtera. Okay, biasanya kaum Iban tu nya ada tiga jenis agama. First, Kristian. Biasanya Kristian tu nya majoriti lah yang menganut di Sarawak tu. Kesia yang kedua, animisme, dan ada juga yang Islam. So majoritinya Kristian lah yang banyak berbanding dengan animisme yang dengan Islam. Okay, kebiasaannya kami orang Iban tu kami menyambut hari gawai, iaitu pada 1 Jun. Okay, tujuannya untuk menyambut hari menuai. Okay, untuk hari perayaannya kami orang akan sama lah macam kaum lain, kami orang akan berkumpul dengan saudara mara. Kami orang pun akan ada mempersembahkan tarian tradisional macam ngajat. Dan yang paling penting, kami orang ada minum air tuak. Okay, apa yang kami tahulah untuk nya berbahagi kepada beberapa bahagian. So untuk yang di Semarahan, Lunduk, so sidaknya dipanggil Subuyau. Untuk yang belah-belah yang Surian, sidaknya ditunggah sidak Remun. Okay. Walaupun berbeza gelaran, berbeza dialek, tapi bahasanya mudah difahami. Untuk kahwinannya sama aja macam kaum lain. Apa yang berbeza ialah kami orang akan menyambut perkahwinannya di gereja. Apa makanan tradisional orang Iban? Ayam pangso, sarang semut, kuih acuan, banyak gila. Macam ni cara penyediaan ayam pangso? Kita boleh cincang tumbuk, bawang putih, bawang merah, halia, serai, persia gaul-gaul dalam manok. Saya boleh tambah bunga kantan saatnya wangi gigi. Lepas ya engkah dalam buluh. Ke dalam buluh. Lepas ya engkah garam dengan Ajinomoto. Lepas ya engkah air sedikit. Lepas ya atasnya tutup pakai daun ubi. Lepasnya engkahnya dekat dengan bara api. Lepasnya mendidih, kira masak lah ya dah. To conclude our video, we have a little about the beliefs, festival, dialect, marriage, and also food in this video. Hope that this video will provide significant idea about the Iban culture, and hope that the other people acknowledge more about the Iban culture, especially in Sarawak.
Hope so, this is the end of our video. So goodbye and Assalamualaikum.